Berita pertama, subsidi bersasar bermula Budi 95. Akan dikenang kalau pantas dan mengelirukan, stesen petrol di seluruh negara dijangka penuh dengan adegan drama minggu depan pada 30 September apabila sistem subsidi bersasar RON95 bermula. Kuasa Live seperti kebanyakan rakyat Malaysia terkejut dengan bilangan pengumuman yang berlaku minggu ini. Dari segi mekanisme, kami cuba huraikan dalam cara yang terbaik dan mudah. Untuk rakyat Malaysia dengan MyCard yang sempurna chip, lesen memandu yang dikemas kini, minggu depan boleh mendapat minyak RON95 untuk harga 6 sen lagi rendah untuk sehingga 300 liter sebulan. Macam itu, ini berita yang terbaiklah kecuali kalau dan Malaysia penuh dengan kalau. Walaupun PM mengumumkan permulaan subsidi bersasar RON95 pada 21 22 September, hanya semalam 25 September, website Budi untuk membuat semakan bermula. 5 hari sebelum mula polisi. Kuasa Life mencadangkan rakyat cuba elak isi minyak pada 30 September. Sebelum dan selepas, okeylah. Sebelum ke stesen, buat semakan di website Budi. Akan berlaku kes chip rosak, lesen memandu tidak dikemas kini yang akan melengahkan masa di PAM. Juga staf terhad di stesen yang rata-rata pekerja asing belum menerima latihan secukupnya untuk memberi layanan kepada pelanggan di stesen. Pasti berlaku juga beberapa perbincangan hangat antara pihak stesen dan pemilik-pemilik kenderaan. Jabatan Pendaftaran Negara dan JPJ telah mengumumkan waktu dan fasiliti servis di kaunter-kaunter mereka akan sedia. Tapi kami jangka untuk beberapa minggu akan datang, bilangan yang ke kaunter-kaunter ini akan sangat tinggi. Dari sudut manfaat kepada negara masih sama-sama. PMX menyebut semalam yang 8 bilion ringgit ataupun lebih daripada 40% subsidi untuk RON95 akan diselamatkan dengan cara ini. Tetapi pelepasan-pelepasan terus diberi. Setiap rakyat mendapat 300 liter sebulan. Semua rakyat dapat pemandu e-hail boleh memohon untuk had minyak lebih tinggi. Maka, macam itu, penjimatan adalah daripada warga asing, peniagaan-peniagaan yang tidak layak dan penyeludupan. Adakah benar yang 40% digunakan oleh kumpulan-kumpulan ini sahaja? Maka dengan itu, sama ada kita ada bilangan pekerja asing yang terlalu tinggi yang memiliki kenderaan ataupun Syarikat-syarikat penyeludup mencuri Maka dengan itu Sama ada hakikatnya Kita ada bilangan pekerja asing yang terlalu tinggi Yang memiliki kenderaan Ataupun nyata syarikat-syarikat dan penyeludup mencuri Ataupun apa yang sebenarnya adalah Jumlah yang dijimatkan tidak akan mencencap Tidak akan mencecah nilai tinggi Seperti mana yang Perdana Menteri menyatakan ini adalah pendapat dia yang dahulunya merancang program subsidi bersasar, Rafizi Ramli. Ini juga adalah pendapat dia yang dahulunya merancang program subsidi bersasar, Rafizi Ramli. Kalau kita dari luar kurang arif, suka nak kata Rafizi yang memegang portfolio subsidi sehingga Jun lepas tidak mengetahui angka-angka sebenarnya. Sudut terakhir adalah kerajaan lewat dengan polisi ini tetapi kerap menggunakan kerap mengeluarkan maklumat tanpa adanya satu orang juru cakap. Apa yang kita dapat? PM cakap, Menteri Kewangan kedua cakap dan pegawai khas PM sebagai Menteri Kewangan pun bercakap. Selepas pengumuman utama pada hari Isnin, pengumuman-pengumuman lain tidak berakhir. Menteri Pengangkutan Anthony Lok, mengumumkan 2 hari lepas Mereka yang lesen memadu dah mati 3 tahun lepas Tidak boleh mendapatkan Budi 95 Website Kementerian Kewangan pula memberitahu Boleh daftarkan Touch and Go ataupun kad syarikat petrol Dengan itu tidak perlu membawa card setiap kali pergi ke PAM Menteri Kewangan kedua Amir Hamzah menyatakan harga RM1.99 sen seliter untuk RON95, kekal hanya untuk masa ini. Mungkin akan berubah. Dan setiusa politik PMX, Muhammad Kamil Abdul Munim memberitahu media yang dalam fasa akan datang T15 mereka yang paling kaya di Malaysia mungkin juga tidak akan menerima subsidi bersasar. Perkara ini ini untuk sampaikan maklumat tentang polisi kepada semua rakyat tentang perkara yang ada impak tinggi kepada mereka mengambil masa dan usaha selalu dari Putrajaya ke Alka Umbi jauh perjalanannya rakyat dah celaru dan bukan semua pandai teknologi kalau maklumat keluar kerap dengan update-update terbaru setiap hari rakyat yang dah risau dengan hal ini akan menjadi lebih risau. Ini tidak membantu. Malah belum ada video explainer yang mudah untuk memberi tahu kepada rakyat apakah isu-isu atau perkara-perkara yang terpenting dalam polisi ini. Katakanlah ada video 2 atau 3 minit. Bila maklumat sahih tidak sampai dengan cara mudah, maka mereka yang tidak bertanggungjawab boleh mengambil kesempatan. Kerajaan memerlukan seorang juru cakap dalam isu RON 95 dan Budi. Bukan semua orang boleh cakap ikut suka kat mana-mana temu ramah. Kalau sentuh RON 95, kalau reporter tanya, suruhlah reporter itu tanya kat juru cakap rasmi. Biarlah kita ada satu sahaja juru cakap untuk isu yang ini yang melibatkan lebih daripada 20 juta rakyat Malaysia. Selepas tiga tahun, kerajaan perpaduan masih naif dalam hal komunikasi dengan rakyat.